学得好，吃的也好，好生活。我们到成都了。Cuaca agak sejuk, harap-harapnya cepat panas. Saya makan Inggeris je. Kalau sebelum ni orang boleh cakap sejuk, sini panas kan. Dia dah berpeluh. Jadi cuaca hari ni okey lah untuk jalan-jalan. 现在我们到了成都市。何？Comel. Tak nampak weh. Ada comelnya. Macam aku hantar anak ni. Tengok mak, tengok mak. Aku macam kenapa aku di tepi? Alamak, ini lagi cantik. Malas. Dah lah. 老师说他们就是学得好，吃的也好，好生活。上班了。演出开始了。走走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 。这是小熊猫，那边的熊猫跟这边的熊猫不一样。那边那个是大熊猫，我在这儿哈。往那块儿走着了，是吧？Sangat spacious, it's really spacious. Lihat di sini, even ada coffee table, ya kita ada TV, katil 2, dan this is the view daripada tingkat 3 bawah ya. Alamak macam tak nampak tapi tak apa. So, The next day. 降雨很多，晚上呢要下一点雨，下一点夜雨。 Make a movie. I'll pick you up, we'll go eat sushi. Or we'll go downtown. With our best moves, we can boogie. Oh, my, we both look so fly like sweet apple pie. Bawa anda menerokai steering Beijing.
Bukan Beijing sayang, kita kat Chengdu. Kajang yang pasti bahawa turis ini mengalami banyak tetamu. Ayo kita rokai. Come on. Oh deng. Ni kalau aku letak lagu horror ni. Bukan. Upstairs with our best Bayar. Nanti dia ajar nak buat apa. look so fly like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My oh my, when we drive on by, they just can't deny. Yeah, they wanna be like us. Na, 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 na. 这种就是木质香，你喜欢木质香还是花香调吗？ Just let them think that we are crazy when we drive around in our Mercedes. We're out all night or at home lazy. We're living like we're in the 80s. My oh my, we both look so fly like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My oh my, when we drive on by, they just can't deny. Yeah, they wanna be like us. Cari ciao. Harta karun ni, saya harta karun. The next day. Dia baru buka. Sekarang pukul? Sekarang berapa? 8.22. Ni ke bilik dia, bedroom. Oh, bukan yang motor yang ni. 6. Beli dekat Chongqing ke macam tu? Okey. Menggeletek-geletek gitu je. 这是什么呀？哦，这个是礼拜，salah 礼拜。Santiaw ke laut ni. Ni buku kamus anak-anakku. Ya Allah. Allah. Si wangi kan bawa dia. Macam tu pula. Oh, memang bau buku pula dah. Sekejap buku dia sebab. Bau lagi. Oh. Oh. Ni boleh tulis. Oh, Boleh kena follow. ikut
会给大家留下就在中国这个学习留下很深刻的印象。以后呢，就是说大家还可以到各个地方去看一看。大家有任何问题可以找我，谢谢大家。